Pernah tak korang terfikir, kenapa burung unta diberi makan batu? Adakah batu-batu ini sebahagian daripada sumber makanan mereka? Sudah tentulah tidak. Seperti kebanyakan burung-burung yang lain, burung unta tidak mempunyai gigi untuk mengunyah makanan mereka. Sebaliknya, mereka mempunyai organ khusus yang dipanggil gizat. Apabila burung unta menelan batu-batu ini, ia mengisi organ ini dan otot pada organ ini membantu menggerakkan batu-batu ini untuk mengisar makanan dalam perut mereka. Lama kelamaan, apabila batu-batu ini selesai mengisar makanan di dalam perut, ia akan keluar seperti najis.